Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it! Too many bitches. Too many bitches. Hello everybody, Efficious is here! Jadi, untuk hari ini, aku telah minta kepada semua kawan-kawan aku untuk bagi gambar yang mungkin boleh aku komen ke apa ke untuk buat video kali ni. Dapat banyak juga gambar tapi aku akan pilih juga. Aku tak pilih, aku ambil rambar saja. Jadi itu saja. Mari kita tak boleh mulakan lagi. Yes, I know what you say. Whatever you see, I just take view background. I just store it. You know? I have green skin. Whatever. Everything I can do it by myself. I just click. You know? Just click. So, never mind. Back to our topic. So, this is my first picture I got. So, ni jamban ke? Apa sahaja jamban ni buruk sangat? Kedai gunting. Where is the turtle? Turtle tu apa? Let's search it. So, ini ke Toto? Tak cakap wawa. Aku ingatkan tilam. Kerana makan kangkung, badan saya dah macam jerangkung. On the way. Aku tak faham lah. Aku tak faham apa yang dia cakap. Tetapi apa-apa pun, muka dia macam selipar Japan. You know? Japan plus selipar. Selipar Japan. Let's move to another picture. Hello, ini ambulan ke? Ada orang gila kat sini. Kan aku dah kata dia ni bodoh. Adakah patut dia telefon ambulan? Hello ambulance. Someone is crazy here. Aku suka berak. Sangat simple. Tapi yang pentingnya muka dia dihodoh. Yes. Yes, this is right. Yeah. Siapa yang duduk kat luar daripada Malaysia tu, kat Bangla ke Nepal ke, apapun, memang takkan jumpa orang macam ni. Sebab apa? Orang ni asal daripada Malaysia. Dia takkan pergi ni kat lain. Sebab kalau dia pergi kat lain, mungkin dia akan naik taksi ke apa ke. Jadi, yang penting orang tu duduk kat Malaysia. Yeah. Betul baik, hari ni memang banyak krik-krik ya. So, aku baru dapat gambar baru. Jadi, mari kita buka. What is that? So ugly. So ugly. I don't like that picture ever. I don't like.
This is funny. Loading, you know, loading. So, if 100% like this. You know? Rambut dia tu macam like a mushroom. I just found a weird photo. You know? Weird. Yeah, whatever. Tapi kali ni gambar dia Tapi kali ni gambar dia ini belakangku. Aku tahu tak belakang apa ni. Pertama sekali aku nak tanya siapa yang buat jamban ni. This is a big fan. Him fan. Not this fan. So whatever. Oh, new message, new photo. I gonna use this for the last one. What is this? This is my friend. What is that picture? It's so sad. Never mind, I'm not crying. I must help him. Just call him. Hello? Yes. I just donated to you. $1,000. Tapi bila kau senang nanti, kau bayar balik. Kau tak ikhlas pun. Saja nak tunjuk baik di depan kamera ni. Okay, bye. You know what? I feel so cringe. Fuck. What? What the fuck? Last video for today. Jadi, aku akan berhenti sampai di sini saja. Sebab, you know what? Meaning of cringe. You know what? Whatever, you don't know. Tapi, jangan lupa untuk tekan butang subscribe di bawah ni dan join ni dan sila tinggalkan like ataupun komen je lah di bawah tu. Tapi like dan subscribe itu penting sebab you guys to help me be a number one like him at my back. So, oh, I almost forgot. Thank you for watching. See you again.